Saya beza lah. Selalu orang yang kata belanja korang hari ni, kita jalan-jalan kuning pergi. Ni pergi jalan luar ni? Haa, kenapa game aku? Kesan. Haa, weh. Kat sini kan? Orang-orang lama ni. Mana korang? Sana dah. Dapat duit. Jadi relax, senang. Mula kau kena maki. Mangsa lah. Mangsa? Dia punya karakter dia. Macam. Macam. Tengok orang ramai kan. Sesuai lah. Sesuai je. Dia mesti dah. Pakai spek. Sebab apa? Sebab dia tak nampak. Betul lah. Spek. Tapi jump. Jump tu. Memang. Okay, korang pilih lah mata ni. Aku nampak tengok. Saya pun Izzah dah jumpa kan? Dah jumpa lah. Okay. Dah jumpa lah. Pakai Twitter attack lah. Such a lonely day, and it's mine, the most loneliest day of my life. Such a lonely day should be banned. It's a day that I can't stand. The most loneliest day of my life. The most lonely.